Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. SPRM siasat bekas Perdana Menteri menantu berkaitan kontrak kerajaan. SPRM sedang menyiasat seorang bekas Perdana Menteri dan menantunya berhubung kontrak kerajaan. Sumber SPRM berkata siasatan tertumpu kepada kemungkinan salahguna kuasa berlaku dalam pemberian kontrak bagi musim bagi projek sistem imigresen bersepadu nasional. SPRM sedang melihat proses pemberian kontrak itu diberikan dan kaitan syarikat berkenaan dengan mereka yang berkuasa pada masa itu, katanya. Terdapat maklumat yang menyatakan sebuah projek yang sedang dibangunkan untuk menggantikan mekanisme pendaftaran pekerja asing sedia oleh Jabatan Imigresen menjelang 2025 adalah projek yang bermasalah. Semakan kelaman web jabatan itu menunjukkan pasukan projek khas dipertanggungjawabkan kepada seorang pegawai tadbir dan diplomatik Ruslan Atan. SPRM mungkin akan memanggil anggota kanan pentadbiran terdahulu sebagai bahagian daripada siasatannya, kata sumber itu. Pada Isnin lalu, New Straits Times melaporkan Ketua Pengarah Immigration Datuk Khairul Zaimi Daud berkata NC akan diperkenalkan dalam masa 2 tahun dengan semua urusan berkaitan immigration termasuk yang kini diuruskan pihak luar seperti MyEG kembali kepada jabatan itu.